Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Sahabatkan Tuan Imam, Tuan Bilal, Tuan Kuasa Surau, para asatizah, tuan-tuan guru, tuan-tuan, kawan-kawan, ibu ayah yang Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama dan selama-lamanya marilah kita merafak syukur kepada Allah. Allah izinkan kita melangkah kaki ke surau ini untuk kita mengerjakan ibadah kepada Allah, menunaikan tauhid kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala, menghidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan keberadaan kita dalam surau ini Allah pandang dengan kasih dan rahmatnya. Allah kira sebagai satu ibadah kepadanya yang akan kita sembahkan di akhirat nanti dalam keadaan yang terbaik, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah SWT ampunkan dosa kita, dosa ibu ayah kita, guru-guru kita, anak-anak kita, adik kita, dan semuanya akan berhimpun dalam syurga Allah SWT, insya-Allah. Tuan-tuan, pertemuan yang lepas adalah pada bulan September, tuan-tuan. Oktober, November kita dah dapat bersama-sama, dan kita meneruskan pada bulan Disember, bulan terakhir tahun 2023, tuan-tuan, dengan menyambung pembacaan kitab Tahdhibun Nufus fi Tartibud Durus oleh Syekh Ustaz Muhammad Ismail An-Nabhani, yang menghimpunkan kembali hadis-hadis dalam kitab Riyadhus Shalihin. Tuan-tuan, kepada Allah Subhanahu wa taala, kita masih lagi berada dalam bab yang keempat, bab solat, dan topik kita pada malam ini adalah berkaitan tentang azan. Azan. Satu topik yang saya fikir hadis-hadis yang kita akan baca, tuan-tuan, hadis yang mungkin kita pernah dengar, mungkin kita biasa dengan hadis-hadis ini. Sebagai pengulangan bersama, peringatan bersama, kita bacakan kembali, tuan-tuan, hadis ini. Dan tajuk azan ini, tuan-tuan, saya fikir semua orang faham, tetapi kita kemukakan juga beberapa perbincangan di ahli fiqh tentang azan sebagai ulang kaji, pengukuhan kepada yang dah ada, mungkin maklumat baru, ilmu baru yang saya nak kongsikan sedikit pada malam ini, tuan-tuan. Azan ini, tuan-tuan, merupakan syiar dalam Islam, syiar, dan dia perlu dizahirkan. Sebab itu, tuan-tuan, kalau kita mendengar cerita-cerita yang mengatakan ada tempat yang azan itu mendapat bantahan daripada orang bukan Islam, malah juga orang Islam sendiri yang membantah dengan sebab-sebab tertentu, kita tersentuh hati kita, tuan-tuan, kan? Apatah lagi, tuan-tuan, apabila umat Islam berada di negara bukan Islam. Umat Islam merupakan kaum minoriti di sesebuah negara, kan? Sebab itu para ulama menulis beberapa kitab, ulasan dan perbincangan tentang bagaimana umat Islam berada di negara bukan Islam dan umat Islam menjadi umat minoriti, dipanggil fiqhu al-aqalliyat. Fiqh orang Islam bila dikategorikan sebagai orang minoriti, kan?
Mungkin tuan-tuan pernah berada di negara bukan Islam, kan? Di dunia ini tuan-tuan, kita masuk ke masjid atau musala, kan? Azan itu cuma boleh dikumandangkan dalam dewan solat sahaja, kan? Tidak boleh keluar, kan? Kan? Jadi kita dengar azan itu dalam masjid itu saja, tidak di luar. Disebabkan Islam bukan agama yang majoriti umatnya, kan? Sebab itu bila kita mendengar azan itu tuan-tuan, dikala umat Islam berada dalam keadaan yang meneriti, kan, terdetik di hati kita, syukur kita berada di negara ini yang agama Islam adalah agama persekutuan, kan. Walaupun macam-macam cerita yang ada, azan masih lagi dapat dikumandangkan, kan, terdengar di showroom-showroom pembesar suara di negara kita, tuan-tuan. Walaupun ada suara-suara yang tidak suka dengan azan ini, walaupun dari negara orang Islam sendiri maupun orang bukan Islam, kan, tetapi dia juga menyentuh perasaan kita, sebab itu adalah syiar, lambang, kan, lambang keberadaan Islam itu, dan saya pasti percaya tuan-tuan yang pernah mengerjakan fardu haji, umrah di Makkah Al-Mukarramah atau berada di Madinah Al-Munawwarah, dan tuan-tuan mungkin pernah terfikir dan hati dan perasaan, kan, kita menyaksikan di sana bila azan saja dikumandangkan, kedai-kedai diberhentikan operasinya, masing-masing menuju ke masjid mengerjakan solat, kan. Mungkin kita pernah terfikir, kan, alangkah situasi itu baiknya berada di negara kita, walaupun agak mustahil berlaku, tuan-tuan, kan, agak mustahil. Tapi kita mungkin pernah terdetik begitu, kan, betapa apabila azan itu dikumandangkan, menandakan itu adalah masuknya waktu solat dan memanggil supaya orang mengerjakan solat, terutama solat di masjid atau di surau, kan. Dan kalau tuan-tuan perasan di negara kita pun beberapa ataupun ada supermarket ataupun kedai-kedai yang besar, tuan-tuan, yang dimiliki oleh orang Islam, kan, yang faham tentang azan. Bila azan dikumandangkan itu, kan, operasi terhenti sebentar. Kita berada dalam barisan untuk bayar barang-barang yang nak kita beli pun terpaksa berhenti sekejap, kan, dan kita menyaksikan cashier itu pun dia takkan tekanlah harga-harga itu, walaupun memang sebelum azan itu dia sedang menguruskan pembeli, kan. Bila saja Allahu Akbar dikumandangkan lalui besar suara di kedai itu, maka terhentilah, kan, operasi sebentar, kan. Saya menyaksikannya pada minggu lepas, tuan-tuan, di Shah Alam, gitu, ya. Jadi kita pun sahurlah azan, kan, dan lepas azan pun juga, kan, masing-masing mengangkat tangan berdoa, kan. Kita pun terfikir, kan, alangkah eloknya sekiranya dia menjadi satu, kan, satu galakan daripada pihak kerajaan sendiri, supaya mana-mana permis orang Islam apabila azan itu dikumandangkan diberhentikan sebentar, kan, begitu, dan menghormati azan paling tinggi, kan. Itu terdetik pada ketika itu, tuan-tuan. Dan dalam kitab-kitab fiqh, tuan-tuan, azan ini disyariatkan pada tahun pertama hijrah Nabi SAW, kan. Sebab itu bila kita dengar azan, tuan-tuan, kita mungkin terfikir bagaimana azan itu boleh dia punya sejarah dia bagaimana, kan, sehingga sampai sekarang pun kita akan mendengar muazzin, ya, melaungkan azan Allahu Akbar sampailah habis. Bagaimana permulaannya azan itu terbit dalam sejarah Islam, kan. Sebab itu Ibnu Amar, iaitu Abdullah bin Umar
mengatakan ketika orang-orang Islam sampai ke Madinah Al-Munawwarah atau dulu ditulis sebagai Yathrib, maka mereka berkumpul dan juga menantikan waktu solat, kan? Dan tidak ada cara yang diserukan bagi solat tersebut. Semua orang berkumpul, kan? Dan satu hari mereka berbincang-bincang, bincang-bincang, kan? Kita nak panggil orang solat, tapi bagaimana caranya? Ini mula-mula tuan-tuan, sejarah itu berlaku pada awal-awal pensyariatan azan itu, kan? Jadi hadis ini banyak dia punya versinya tuan-tuan, ataupun matanya banyak, kan? Di antaranya, jadi ada yang mencadangkan supaya bagaimana kita boleh mengumpulkan orang Islam di satu tempat, khususnya di masjid, supaya datang ramai-ramai mengerjakan solat. Jadi ada yang bagi cadangan, kan? Boleh tak kita gunakan loceng? Dia kata. Loceng. Sebab di Madinah pada ketika itu sudah ada orang Nasrani. Jadi boleh tak kita gunakan orang Nasrani atau orang Kristian, seperti mana orang Kristian menandakan masuk waktu, barangkali mereka nak melakukan ritual tertentu, kan? Ada yang bagi cadangan tuan-tuan, kan? Kenapa kita tak gunakan seperti serunai orang-orang Yahudi? Serunai orang Yahudi, tuan-tuan boleh Google nanti serunai orang Yahudi. Sampai sekarang mereka gunakan serunai itu tuan-tuan, orang Yahudi yang berada di Palestin, kan? Jadi Sayyidina Umar pun kata, kan, kenapa kita tidak gunakan seseorang untuk dia memanggil orang lain supaya datang ataupun menandakan masuknya waktu solat? Itu Sayyidina Umar kata. Jadi bila Nabi dengar tu tuan-tuan, Nabi kata, ya Bilal, qum fanadi bis solat. Kan? Nabi kata kalau macam tu, Bilal bangunlah, kan? Nabi kata, Bilal bangun dan serulah orang, kan, tentang masuknya waktu solat. Ini satu hadis tuan-tuan, bagaimana puncanya, kan, azan itu, dan bagaimana Bilal diberikan satu tanggungjawab besar untuk melaungkan azan. Ini satu hadis yang ringkas tuan-tuan, sebab itu nama Bilal ini kekal sampai sekarang ini. Bilal 1, Bilal 2, kan? Asalnya memang nama tu Bilal bin Rabah, kan? Seorang yang berkulit hitam yang dibebaskan daripada perhambaan oleh orang Quraisy, kan? Versi lain tuan-tuan, kan, versi lain, kan, di banyak matan hadis ini menunjukkan bagaimana azan itu dikumandangkan, kan? Bagaimana azan itu boleh muncul sebagai satu syariat Allah Subhanahu Wa Taala, kan? Ada dalam beberapa hadis tuan-tuan, kan, orang yang memberikan pandangan tentang bagaimana nak beritahu masuknya waktu solat ini, dalam hadis-hadis disebutkan ada 2 orang sahabat. Nama ni memang 2 orang sahabat ni, kan, memang muncul dalam hadis berkenaan tentang pensyariatan azan. Pertama ialah Abdullah bin Zaid, yang kedua Sayyidina Umar bin Al-Khattab. 2 orang, kan? Hadis daripada Abdullah bin Zaid, dia kata ketika Nabi SAW, kan, menyuruh orang memukul loceng, dan bagi menghimpunkan orang datang mengerjakan solat di Masjid Nabawi, kan? Jadi dalam hadis pertama kita baca tadi tidak disebutkan siapa punya cadangan, kan? Dalam hadis ini Nabi sendiri yang mencadangkan untuk kumpulkan orang solat, bunyikan loceng, kan? Bunyikan loceng, kan? Dipanggil nakus dalam hadisnya. Dan ada yang mengatakan nakus ni juga bukan loceng, dia seperti macam kayu panjang, satu kayu panjang, kan, dan satu kayu pendek. So kayu panjang itu memukul kayu pendek, itu satu pandangan, kan? Bila dengar macam tu, kan, Abdullah bin Zaid kata,
dia beritahu dengan Nabi SAW, kan? Ataupun dicerita dalam hadis ni, satu ketika dia kata dia tidur. Dalam hadis yang lain, dia tidur tu dalam keadaan jaga dengan tidur, kan? Bukan tidur betul, kan? Baina naim wal yaqazan, antara tidur dan jaga. Itu dalam hadis yang lain, kan? Dalam hadis yang lain kata dia memang tidur, kan? Dalam tidur dia tu, atau kita kata tidur-tidur ayam, antara tidur dengan jaga, kan? Dia bermimpi. Dia bermimpi. Dia kata dia teringat dengan satu ketika dia sedang tidur, dia bermimpi ada seorang lelaki mengelilingi dia dalam mimpi itu sambil pegang loceng di tangannya. Ini Abdullah bin Zaid kata, dia mimpi. Bila Nabi kata pukul loceng itu, dia teringat dengan mimpi dia, ada orang datang bawa loceng dalam mimpi dia, kan? Lepas tu, kan, dia tanya dengan orang itu, kan? Orang tu keliling dia sambil pegang loceng. Dia tanya orang tu, "Ya Abdullah, wahai hamba Allah, at-tabi'un naqus, kamu jual loceng ke?" Abdullah bin Zaid tanya dengan orang itu. Dia tak sebut nama dia, "Wahai hamba Allah, kamu pegang loceng ni, kamu nak jual loceng tu?" Kan? Orang tu tanya Abdullah bin Zaid, "Wa ma tasna'u bih, wa ma tasna'u bih?" Kan? Kamu nak buat apa dengan loceng ni kalau saya jual pada kamu? Kan? Jadi Abdullah bin Zaid kata, loceng ni saya nak gunakan supaya kami boleh panggil orang untuk solat. Nad'u bihi ila solat. Dia kata, kan? Orang tu kata, dalam mimpi tu, orang yang pegang loceng kata, dia kata, "Afala adulluka ala ma huwa khairun min zalik?" Wahai Abdullah bin Zaid, nak tak saya beritahu kamu ada cara lain yang lebih baik daripada pegang loceng nak panggil orang solat? Ini mimpi ni, mimpi, kan? Dia kata, "Faqultu lahu," Abdullah bin Zaid kata, "Bala," kan? Kata, "Boleh, tak ada masalah, silakan." Qala, Abdullah bin Zaid kata, "Taqulu," orang tu beritahu dalam mimpi tu, "Wahai Abdullah bin Zaid, cara yang lebih baik untuk panggil orang untuk solat, nak beritahu masa waktu solat, hendaklah kamu ucapkan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sama seperti muazzin kita lakukan azan daripada awal sampai habis." Dan dia datang daripada mimpi Abdullah bin Zaid, kan? Kemudian summa istakhara anni ghairu ba'id. Kemudian orang tu berhenti kejap, kan? Berhenti kejap, tapi tak lama. Kemudian dia kata lagi, summa qala wa taqulu. Kemudian orang tu kata lagi, kan? Kamu ucapkan begini, idza aqamtas salah, kalau nak dirikan solat, kalau kata iqamah lah, kan? Allahu Akbar, Allahu Akbar, sama seperti muazzin kita bila dia nak ucapkan iqamah. Itulah juga ucapan yang Abdullah bin Zaid dengar dalam mimpi dia daripada orang itu. Jadi hadis ini, Nabi Abdullah Zaid pun dia pagi-pagi lepas tu esok dia jumpa dengan Nabi SAW, dia beritahu apa yang dia mimpi. Apa respon Nabi, tuan-tuan? Nabi kata, "Innahu la ru'ya haqqun insya-Allah." Nabi kata, betul, mimpi itu merupakan satu mimpi yang betul, insya-Allah. Kan? Bila Abdullah bin Zaid ceritakan mimpi dia, Nabi pun endorse mimpi itulah betul. Nabi pun arahkan, "Faqum ma'a Bilal," kan? "Wahai Abdullah bin Zaid, kan, kamu bangun, ajak Bilal dan ajarkan kepada Bilal apa yang kamu nampak dalam tidur kamu." Kan? Dan Bilal pun azan seperti mana yang diberitahu, diajarkan oleh Abdullah bin Zaid. Kenapa Nabi lantik Bilal supaya Bilal yang melakukan azan? Nabi kata, "Fa innahu anda sautan minka." Bandingkan kamu, Abdullah bin Zaid, dengan Bilal, suara Bilal ni anda,
anda ni ialah arfa', lebih kuat suara dia, lebih lantang, lantunannya lebih jauh. Itu anda, sautan minka. Kan? Kalau segi logik ini tuan-tuan, Nabi akan minta Abdullah bin Zaid, sebab mimpi itu masuk dalam cerita Abdullah bin Zaid. Tapi Nabi tak suruh Abdullah bin Zaid, sebab Nabi kata bandingan orang-orang yang ada pada ketika itu, suara Bilal lebih nyaring suaranya berbanding Abdullah bin Zaid. Faqumtu ma'a Bilal. Kemudian Abdullah kata dia pun bangun bersama dengan Bilal, maka diajarkanlah apa yang dia mimpi itu, maka Bilal pun ikut satu-satu. Kan? Qala, kan? Kemudian fasami'a dzalika Umar bin Khattab wa huwa fi baiti. Dan kemudian Umar pun dengar, kan? Ada orang azan begitu, kan? Kemudian dia cepat keluar pada rumahnya. Fa kharaja yajru rida'ahu. Umar pun, Sayyidina Umar menarik ridak dia, selendangnya, kan? Wa yaqulu wallazi ba'atsaka bil haqqi ya Rasulullah laqad ra'aitu mithla ma ra'a. Dia beritahu, demi Allah, kan, demi Tuhan yang mengutuskan engkau dengan kebenaran wahai Rasulullah, saya pun mimpi macam Abdullah bin Zaid mimpi. Kan? Dalam hadis lain tuan-tuan, kan, Nabi tegur Sayyidina Umar Al-Khattab, kan, kenapa lambat sangat beritahu saya, Nabi kata, kan. Dalam hadis lain mengatakan Umar mimpi lebih awal pada Zaid, Abdullah bin Zaid, kan, kurang lebih 20 hari. Sayyidina Umar yang mimpi dulu, tapi cerita sampai pada Nabi daripada Abdullah bin Zaid dulu. Sebab tu dalam hadis lain mengatakan, kan, Rasulullah tanya, kan, apa menyebabkan kamu menghalang, kan, apa yang menghalang kamu daripada beritahu aku cerita yang lebih awal kamu dapat. Mimpi kamu itu apa yang menghalang, kan? Kan? Dan bila Nabi dengar saja macam tu, yang Sayyidina Umar pun mimpi, Nabi pun kata walillahil hamd, kan, syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Sampai sekarang tuan-tuan, kan, apa yang kita dengar daripada Bilal kita, muazzin kita, kan, lakukan azan, itu adalah pensyariatannya adalah hasil pada ilham yang Allah berikan kepada para sahabat supaya sampai kepada Nabi, dan Nabi pun beritahu itulah dia lafaz azan. Nabi membenarkan mimpi yang datang kepada para sahabat, kan. Jadi sampailah sekarang ni tuan-tuan, tidak ada berubah di mana pun kita berada, kan, di mana pun umat Islam berada, itulah azannya, kan. Cumanya dia punya lengkok, dia punya lagu tu dia berbeza lah, kan, berbeza. Tuan-tuan mungkin pernah terima satu klip video, kan, bagaimana ada seorang orang tua Arab, kan, dia melantunkan azan itu, kan, azan Mekah macam ni suara dia, azan Madinah macam ni, kan, azan Mesir macam ni, kan, kemudian azan sebelah India, Pakistan, Bangladesh begini, kan, azan orang Melayu begini, kan. Itu kelebihan daripada pakcik itulah, kan. Ada satu lagi tuan-tuan klip yang saya dapat, kan, bagaimana ada seorang itu dia boleh beritahu azan subuh lain cara dia, zuhur lain cara dia, asar lain dia punya bunyi dia, bunyi tu punya lagu dia, kan, maghrib lain, isyak lain, itu 5 waktu tu tak sama. Itu kelebihan lah, sebab dia orang hebat tuan-tuan, kan. Jadi kalau tuan-tuan dengar, bila kita dengar tu, kan, mungkin adalah sikit-sikit kita nak ubah, kan. Jadi kalau orang yang misal, oh ini waktu subuh, lain dia punya tone dia lain, dia punya lagunya pun lain. Itu kelebihan masing-masing. Dan ada juga kita dengar tuan-tuan ya, klip video, kan, bagaimana Bilal, azan Bilal tu bagaimana, dan ada seorang syekh tu dia cuba beritahu inilah dia azan Bilal, kan. Saya tak kerti nak azankan semua tuan-tuan, tapi kita terima tu, oh begini, kan, kan. Yang kita tahu azan Piramli tuan-tuan ya, azan Piramli itu banyak salahnya tuan-tuan. Banyak salahnya, jangan ikut sangat azan Piramli, salah, kan. Banyak tuan-tuan guru dah tegur dah azan Piramli itu salah, tapi tak apalah, kita kenal azan Piramli melalui filem
semerah padi tuan ya. Itu. Okay. Jadi itu cerita bagaimana azan itu mula-mula dikumandangkan, dikumandangkan. Dan tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala, sebab itu bila Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Fussilat ayat 33, Allah kata wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila shalihan wa qala innani minal muslimin. Allah kata siapakah yang terbaik kan kata-katanya daripada orang yang menyeru kepada Allah kan. Jadi beberapa ahli tafsir mengatakan tuan-tuan, surah itu berkenaan tentang muazzin, tentang muazzin kan. Jadi para mufassir merujuk pandangan para sahabat, antaranya ialah Sayyidah Aisyah anha. Sayyidah Aisyah kata ayat itu merujuk kepada muazzin. Jadi nak beritahu muazzin itu ialah orang yang menyeru kepada Allah. Suara muazzin itu adalah suara yang paling indah, paling baik. Sebab Allah kata wa man ahsan qawlan. Dan tuan-tuan, hadis yang saya akan bacakan ini adalah berkaitan tentang kelebihan yang ada pada muazzin, pada muazzin. Cuma malangnya tuan-tuan, setengah surau masjid muazzin ni yang rasminya 2-3 kan, itu yang rasmilah. Sebab itu siapa yang dilantik menjadi muazzin tu dia beruntunglah. Sebab bila kita baca ni tuan, ini memang tepat kepada para muazzin kita, para muazzin kita. Mudah-mudahan lepas ni surau kita tuan-tuan lebih ramai lagi calon-calon muazzin dan orang yang boleh melantunkan azan. Dan sebab itu setengah surau masjid tuan-tuan waktu cuti sekolah mereka buat satu program kan, dari anak-anak kecil ni kan, anak sekolah kan, kita kena pasti mereka lah nanti pelapis-pelapis kita kan, suara-suara yang bagus dan yang baik, sebab kita dah tak lama tuan-tuan. Jadi anak-anak kita ni lah yang kita harapkan sebagai penerus kepada kesinambungan kelangsungan suara azan di tempat kita. Tuan-tuan, hadis yang pertama yang nak kongsi pada ini ialah hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim daripada Abu Hurairah nahu anna Rasulullah sallallahu qala law ya'lamu an-nasu fi an-nida' wa safil awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu wa law ya'lamuna ma fi at-tahjir lastabaqu ilayhi wa law ya'lamuna ma fi al-'atamati was-subhi la atawhuma walau habwa. Maksudnya tuan-tuan, bahawasanya Rasulullah SAW bersabda, kalaulah manusia mengetahui ganjaran pahala dalam mengumandangkan azan, dan juga kalaulah manusia tahu ganjaran pahala dalam saf yang pertama, kemudian mereka tak mampu mendapatkannya melainkan dengan cara mengundi, pasti mereka akan mengundi. Kan? Ini motivasi kepada kita tuan-tuan ya. Nabi kata lau ya'lamun nas, kalaulah manusia tahu kan. Bila kita baca di sebalik hadis ini kan, ramai yang tak tahu, ramai yang tak tahu. Sebab tu Nabi kata kalaulah manusia tahu pahala yang besar yang Allah sediakan kepada muazzin dan juga orang yang berada dalam saf yang pertama, yang merujuk kepada kan para ulama kata ialah orang cepat-cepat datang ke surau, ke masjid sebab nak merebut tempat kan di saf pertama. Kan masalahnya ramai orang tak tahu. Kan saya tak katalah tuan-tuan, surau saya pun bila dibuka pencalonan Bilal kan, bila pengurusi masyarakat kata okey sekarang ni kita buka pencalonan Bilal, siapa nak jadi Bilal? Bilal yang sedia ada pun tak nak dicalonkan tuan-tuan. Kan saya tak tahu surau tuan-tuan kan, senyapnya kan, pengurusi daripada masjid lah kan. Kita buka jawatan Bilal, tuan-tuan sila bagi cadangan kan. Kita pun tengoklah Bilal yang sedia ada kan. Bilal satu saya tuan-tuan tak datang malam tu mesyuarat. Panas kita tuan-tuan, saya pengurusi surau kan. AJK pun ramai tak datang tuan-tuan. Kita kata macam mana ni kan, dah lah tak cukup quorum. Tapi kita dah counting dengan pengurusi mesyuarat kan, pengurusi kata cukup tak?
kira cukup je lah Ustaz, kita kata. Imam Masjid Sri Putra datang, kira cukup Ustaz, sebab ada setengah surau di mana Sri Putra tuan buat 2 kali, sebab tak cukup quorum. Sebab pengurusi dia straight sangat, ikut buku, usilah 20 kan, kita kata jangan lagi sampai lah tu kan, dekat isyak kan. Buka jawatan Bilal satu pun tak datang kan. Jadi bila tambahan tu dia datang, sebab dia bertugas maghrib tu, naik nama dia kan. Dalam hati dia, kita pun tak tahu kan, kan menyumpah ke menyampah tak tahulah, naik nama dia kan. Kalau bagi pandangan saya lah kan, kalau 10 Makkah bolehlah 5, 4, 10 dia punya azan tu kan, tapi tak ada orang kan. Kadang-kadang semua Bilal tak ada tuan-tuan, dah siap yang azan sudah, kadang-kadang siap pun tak ada kan. Kita pula memang kadang-kadang tak boleh datang awal kan, seorang tu pula azan, kemudian qamat, kita kata astagfirullahalazim, qamat tu salah kan, qamat tu salah. Jadi sebab tu Nabi kata lau ya'lamun nas bin nida, kami memang tak tahu so tuan tak ada lah kan, pun jadi Bilal pun ya macam tu lah kan. Macam tu kan. Macam tu kan. Tapi memang kita ketadusan Bilal yang ada tuan-tuan ya. Apa perlu dibuat tuan-tuan, kita cari latih lah. Kalau surau saya memang susah nak mencari pelapis-pelapis tuan-tuan ya. Tuan-tuan. Sebab tu kadang-kadang pengurusi azan kan, saya azan kan, orang kata surau kita agak keras sikit, di hujung tu dah habis tu kan, pengurusi ngamuk ke kata kan. Abu Sal saya kata kan, lain dia azan tu kan, mau tak ngamuk, bila tak ada, semua tak ada ni kan, pengurusi yang azan saya kata kan, padan muka. Kata kan, kita dah ada jadual kan, ada jadual, dan kalau tak ada, kita kena bagi satu klausa kan, mesti ada orang yang melakukan azan kan, jadi isu juga. Ada juga setengah majlis yang sebegini tuan-tuan, sama juga kan. So yang dapat tu ialah asal berbunyi aja. Nazi kata kan, asal berbunyi aja. Jadi alhamdulillah lah, pada tak ada langsung dia kata berbunyi pun berbunyi lah kan. Jadi bila balik pada hadis ni, Nabi kata lau ya'lamun nas bin nida, kalaulah orang tahu ganjaran pahala yang besar yang Allah berikan kepada muazzin, orang akan berebut nak jadi Bilal kan. Masalahnya orang tak tahu. Sebab tu Nabi kata kalau mereka tak mampu dapatkan jadi Bilal tu, kalau mengundi pasti mengundi kan. Surau kita mengundi pun tak ada orang kan. Nabi kata kalau tak dapat mengundi kan, surau kita tak ada kan. Itu kita dah pula kelebihan tuan-tuan. Kita masa awal dah, saya tak kata surau tuan-tuan, surau saya gitu kan. Sekiranya sama juga dengan soft awal tuan-tuan. Saya tengok tafsiran pada ulama, apa maksud kalaulah orang tahu apa yang ada pada soft awal kan. Ini hadis motivasi tuan-tuan dia, supaya Nabi kata ada kelebihan pada soft yang awal, supaya orang berebut-rebut pada soft yang awal kan. Saya kadang-kadang memahati tuan-tuan dia, gelagat orang kita kan. Memang kita dah baris dekat soft ni kan, tiba-tiba ada kosong kan. Orang yang berada di saf kedua itu bila tahu dia kosong, dia akan ke depan kan. Kita ni lebih baik tuan-tuan kan, kita bagi orang lain, silakan. Ini baik tak kena tempat tuan-tuan, hukum makruh tau. Makruh kita berikan tempat yang terbaik seawal ni pada orang lain. Kita kononnya baik kan bagi orang lain, rugi tuan-tuan. Sebab tu Nabi kata lau ya'lamun nas fil nida wasafil awal, dah tahu kosong tu kita ke depan kan. Ini kita sinilah Pak Ji kan kan, nak bagi kononnya Pak Ji tu pahala, kita tak dapat apa-apa, rugilah kita kan. Lagi satu tuan-tuan, perbincangan mungkin dia agak kontroversi sikit kan. Kadang-kadang kita bawa anak-anak kan, anak-anak, dan kita letakkan soft kita sebelah, itu pun kita kena selesaikan dengan baik-baik juga tuan-tuan. Ada satu surau tuan-tuan, saya pergi di Kuala Lumpur bagi kuliah. Saya pun lambat hari itu sebab jam, balik pada sini, balik ke Ceras tuan-tuan kan. Saya perhatikan ada seorang jemaah tu, dia bawa anak dan dia soft depan tu kan. Saya lambat setengah kan. Anak tu saya fikir, sebab hukum kanak-kanak berada di soft Rasulullah ni, dia ada hukum kanak-kanak yang memayis, dia ada hukum dia kan. Kanak-kanak yang di bawah umur memayis, dia ada hukum dia kan. Kanak-kanak yang kita kata sekolah menengah, ada hukum dia tuan-tuan ya.
Kita beza dengan orang Arab tuan-tuan, kan? Beza dengan orang Arab sebab kebanyakan anak-anak kita, terutama lelaki, kan, yang belum memais ni belum bersunat, kan, belum bersunat, kan? Jadi kulit dia tu, kan, masih mengandung lagi najis-najis, apatah lagi dia pakai pampers, kan? Tapi kita kena selesaikan ni secara harmoni, kan? Sebab kadang-kadang dia akan menyentuh perasaan orang, kan? Dan kita pun memang seronok kalau kadang-kadang datang ke masjid sebab itulah pewaris kita. Cuma bagaimana kita menempatkan kanak-kanak itu di saf itu, kita kena bijaksana. Kena bijaksana, kan? Saya menyaksikan begitu tuan-tuan, betul dia kata saya perlu letakkan anak saya dekat tepi, kan? Sebab saya takut anak saya hilang, dia kata. Itu alasan dia lah. Tapi kita perhatikan, kan, anak itu melompat sana, melompat sini, kadang lari pun, tuan-tuan dia letak cermata kat bawah tu, kan, memang tak khusyuk lah. Kalau melompat, alamak, patah-patah, menyesal, kan. Saya sendiri macam tu, tuan-tuan, kan. Saya kalau ada orang itu, saya tak buka cermata saya, kan. Sebab memang ada lah, kan. Jadi dia, sebab rumah kita tak luas macam di surau di masjid, kan. Kita faham lah, kan, rumah kita terbatas. Kat sini memang luas, kan. Jadi anak-anak kita berlari sana sini, kan. Cuma kita kena didik macam mana lah. Itu satu yang saya nampak. Yang kedua ialah di saf utama juga, kan, seorang jemaah di surau yang saya mengajar, tuan-tuan, dia bawa anak perempuan dia dan letakkan anak perempuan dia dekat saf pertama juga, kan. Bila habis kuliah tu ada seorang jemaah tanya saya, kan, Ustaz, apa hukumnya letakkan anak perempuan di sebelah saf lelaki itu? Bersalah saya nak jawab, tuan-tuan, kan. Saya datang tempat orang, nanti orang tak bagi saya mengajar pula, kan. Kan, walaupun kanak-kanak itu dari segi batas aurat ataupun kita sentuh pun tak batal sembahyang sebab dia masih lagi kanak-kanak, kan. Cuma saya cakap dari segi adabnya lah, dari segi adabnya, kan. Jadi kita kena bijaksana lah, kan. Bagaimana meletakkan kanak-kanak. Mungkin ke setengah surau masjid dia ada saf yang tertentu di belakang, kan. Kan. Jadi kalau letak itu, sebab itu setengah para ulama kata, kan, saf sembahyang, cuma saf itu terputus, kata. Sebabkan kanak-kanak itu ialah masih lagi menanggung najis, kan, wuduk dia tak sempurna, solat dia tak sempurna, kan. Jadi itu menyebabkan saf itu terputus. Solat tetap sah, kan. Di surau saya, tuan-tuan, ada seorang jemaah dia bawa anak dia dengan pampers, dia tak check pampers anak dia penuh dan tebus, bukan sekadar kencing dia berak dia, kan. Saya sujud kat situ, nak pesan masam dia, kan. Saya pula kena, kan, masam dia pasal ni, kan. Pada tempat tu pot kita untuk sembahyang sunat, kan, kita ada pot kita sendiri, kan. Jadi memang kalau saya sembahyang kat situ orang tak kacau dah, kan. Ini tempat Ustaz Zul punya, kan. Saya sujud dengan masam semacam ni, kan. Lepas tu siap beritahu, Ustaz, kan, malam tadi ada seorang jemaah dia bawa anak dia anak dia bocor dia punya pampers dia, Masya Allah. Jadi kita pun berhati-hati jugalah, kan, nak beritahu dengan jemaah, kan. Kalau kita larang, dia kata kita menghalang daripada kanak-kanak, kan. Tapi tengoklah kategori kanak-kanak tu. Kalau kanak-kanak tu memang belum mematuhi peraturan, kan. Jadi kita jangan sangka kita nak didik anak kita padahal dia menyusahkan orang, kan. Itu pun kita kena beritahu, kan. Kadang-kadang kanak-kanak macam ni tu, kalau kita beritahu, kan, dia melawan balik, kan. Kita katalah kuliah apa, kita dia balas balik, dia tegur dia tegur balik. Itu maknanya dia belum membaris, dia tak kerti apa pun, kan. Jadi ini pun kategori sama-sama lah kita tuan dia. Kami pun dalam perpuasa surau kami pun suka juga, saya sebagai pengurusi nak menentukan, tapi kita kata kita didiklah sama-sama, kan, supaya orang lain datang pun selesa. Kita pun nak juga anak kita mengenali surau masjid, kan. Gitu, kan. Azan kita sambung selepas ini.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Tentuan hadis yang kedua tentang kelebihan ataupun galakan azan ini, tuan-tuan. Nabi SAW bersabda, "Idza nudiya lis-shalah adbara asy-syaitan wa lahu duratun hatta la yasma at-ta'dhin fa idza qudat an-nida aqbala hatta idza thuwiba bis-shalah adbara hatta idza qudat bis-tathwib aqbala hatta yakhdura baina al-mar'i wa nafsihi yaqulu udhkur kadha wa udhkur kadha lima lam yadhkur min qabl hatta yazil ar-rajul ma yadri kam shalla." Nabi kata, tuan-tuan, apabila dilaungkan azan untuk mendirikan solat, dan kita dengar tadi muazzin kita laungkan azan, syaitan akan larikan diri sambil terkentut-kentut sehingga dia tak dengar lagi suara azan. Dan tuan-tuan jangan pula kan, kalau kita kentut, syaitan lah tu. Jangan tuan-tuan marah orang kita kan. Itu syaitan. Memang sebab itu tuan-tuan pernah dengar bagaimana kalau orang kerasukan hantu, histeria kan, kita azankan dia kan, azankan dia kan. Sebab Nabi pernah pesan tuan-tuan, idza taghawwala lakumul ghaidan fanadu bil adzan. Nabi kata kalau seorang itu dirasuk hantu, jin ke apalah namanya tuan-tuan,
kan, lakukan azan, Nabi kata. Lakukan azan. Banyak beberapa hadis yang menggambarkan begitu. Sama juga hadis ini tuan-tuan, syaitan kan bila dengar azan dia akan lari sejauh mana sampai dia tak boleh dengar suara azan. Kemudian bila azan habis saja dia datang balik, tuan-tuan. Datang balik kan. Datang balik, kita pun sembahyang sunat kan. Kemudian bila iqamah dia pergi lagi. Pergi jauh pergi kan. Dan dah habis iqamah dia datang balik ke kita. Bila kita berada dalam solat kan, masa itulah dia bisikkan kita, tuan-tuan, uzkur kaza wa uzkur kaza. Tadi azan dia lari jauh, iqamah pun dia lari jauh. Habis iqamah saja semua berada di atas saf semua, dia datang, kita pun Allahu Akbar, dia datang, dia bisikkan uzkur kaza, uzkur kaza. Kau kena ingat yang ni, kena ingat yang ni, dia kata. Dan sesuatu lima lam yadhkur min qabl, sesuatu yang tidak diingatnya sebelum itu, sebelum salat. Dia tak ingat apa pun dalam salat, sebelum salat. Bila dalam salat baru ingat kan. Itu kerja syaitan kan. Hatta yazalla rajul ma yadri kam shalla. Yang paling teruk sekali, dia tak ingat dah berapa rakaat dia solat. Ini kan penangan syaitan kan terhadap kita, tuan-tuan kan. Kan kita pun tak ingat. Kalau sembahyang seorang lagilah teruk kan. Ini sembahyang berjemaah pun daripada imam semua tak ingat kan. Dikacau imam dulu kan. Patutnya yang belakang dia boleh beritahu kan. Subhanallah kan. Yang belakang pun tak ingat. Imam terlebih rakaat. Kan. Yang depan-depan ni semua tak ingat. Yang belakang sekali kan. Macam-macam belakang tu ingat. Yang ke belakang tu boleh kata subhanallah. Jadi itu penangan syaitan, tuan-tuan. Dia kacau kita. Tapi nak beritahu kelebihan azan itu ialah menyebabkan syaitan itu akan lari. Dan sebab itu, tuan-tuan, timbul persoalan di kalangan para ulama. Azan ini dikumandangkan adalah untuk panggil orang solat kan. Solat apa? Itu satu persoalan kan. Solat fardu kan. Kalau solat sunat, contohnya solat hari raya, kita tak ada azan kan, kita sebut apa, tuan-tuan? As-salatu jami'ah. Dan lagi apa lagi? Solat jenazah misal kata kan. Solat jenazah kan. Ataupun solat gerhana kan. Itu berkaitan dengan solat, dia sebab solat sunat. Yang lain-lain, tuan-tuan, dibincangkan juga para ulama kan. Ada yang mengatakan yang syadid, tuan-tuan, dengan tak ada kan. Tak ada nak kena-mengena dengan azan ini, benda yang di luar solat kecuali dua. Itu satu pandangan kan. Pertama ialah kalau bayi dilahirkan, itu ada azan dia, itu dibenarkan kan. Ini pandangan ya. Dia kata tak ada benda kecuali dua saja. Azan untuk bayi yang baru lahir di sebelah kanan, sebelah kirinya adalah iqamah. Yang kedua, kalau kita kerasukan jin atau sebagainya kan. Yang lain-lain dikata tak ada. Tapi, tuan-tuan, kita rujuk dalam beberapa tulisan, contohnya Ibn Hajar Al-Haytami, dia kata ada kan, ada. Contoh, dia kata kalau rumah terbakar boleh dilakukan azan kan. Ataupun kan kita berdepan dengan orang yang kuat mengamuk, marah-marah, tuan-tuan azankan dia. Mudah-mudahan sejuk hati dia kan. Ataupun orang yang dalam duka cita, Syekh Ibn Hajar Taim kata boleh kita azankan. Bila dengar tu kan sejuk hati dia kan. Ataupun dalam peperangan boleh kan. Ataupun orang yang buruk akhlaknya boleh kan. Timbul persoalan, tuan-tuan dan ahli keluarga kita, atau kita pergi umrah haji, boleh tak kita azan ni? Boleh ke tak boleh? Kan ada dalil juga kan, dibincangkan oleh para ulama kan. Jadi para ulama kata dibolehkan. Jadi tak ada masalah lah. Walaupun ada yang kata tak boleh tu, itu dia ada pandangan sendiri. Tapi ada ulama yang membenarkan boleh, tak ada masalah kan.
Ada juga yang beri pandangan tuan-tuan, kan ada setengah tempat mungkin tempat kita tak ada, ketika diturunkan jenazah dalam liang kubur, kan ada juga orang azankan, kan ada azankan juga, kan ada setengah tempat tuan-tuan. Jadi Ibn Hajar tadi kata, kan dia pun tak setuju juga, tapi ada juga para ulama yang mengatakan diperbolehkan. Jadi ini pandangan para ulama bagaimana azan gunanya untuk panggil orang solat, kan terutama solat fardu, kan solat sunat tidak disyaratkan untuk kita azan, cukup menyebut, kan betul tadi solat 7 jam cukup, kan. Ulama juga bincang tuan-tuan, kalau kita di rumah misal kata, kan di rumah, kan dalam keadaan kita seorang dan kita tak mampu untuk pergi ke masjid berjemaah, dan juga disunatkan untuk kita azan di rumah, malah kita iqamah, kan. Kita dah buktikan, kan masa PKP dulu, kan tak semua orang datang, kan. Pada ketika itu tuan-tuan, orang yang rajin datang solat masjid rindu dengar suara azan, kan. Yang tak pernah ke sebuah masjid pun rindu dengar azan, kan. Itu kita dululah, kan. Kita azan dan iqamah di rumah pun boleh, kan boleh. Para ulama juga bincang tuan-tuan, apakah syarat-syarat nak jadi muazzin, kan. Antaranya ialah Muslim, mesti orang Islam. Jadi orang bukan Islam tak boleh jadi muazzin. Orang yang berakal, orang gila tak boleh, kan. Lelaki, kan, sebab itu bila buka jawatan Bilal ni, kan orang perempuan tak boleh nak mencalonkan diri dia sebagai muazzin, tak boleh, kan. Dan mumayyiz juga. Dan ada juga para ulama yang bincangkan perlu kepada niat untuk azan, kan. Mesti ada niat, kan, sebab itu satu ibadah. Dia kata niat kerana Allah Ta'ala saja, kan. Para ulama juga bincang tentang adab azan ini. Pertama ialah taharah, bersuci. Boleh tak kita tak ada wudu berazan? Dibincangkan oleh para ulama. Yang ulama kata azannya sah tapi makruh, dia kata, kan. Itu hadas kecil. Kalau hadas besar, kan, bila sini tu, kan, bila tempat lain, kan berjunub, kan, subuh tu alamak tak mandi lagi ni, kan, suruh dekat je, kan, azan dulu. Boleh tak boleh, kan. Pagi tu bertugas, bila sini tuan-tuan, ya, tuan-tuan yang bayar bila kita, kan, malam berjunub, kan, orang banyak lama lagi 5 minit nak mandi, lama, kan, bagi suruh dulu lah azan. Azan dulu, Allahu Akbar, kan, as-salatu khairum minan naum, laju je bila azan, kan, sebab tak mandi lagi. Habis tu bawa balik mandi, kan. Imam pun tanya, kan, Ji, nampak bila Ji? Entah, tadi ada, kan. Kan macam mana? Tu kalau mandi lagi bagus, kan. Kan ini tak mandi lagi, kan, balik dulu rumah bukan separuh, ya, bukan sini tuan-tuan, kan, jangan bayangkan bila kita dah bila tempat lain, kan. Mandi, kan, dah orang dah rakaat kedua, kan, tak apalah sambung, kan. Habis dia bila doa dia, kan, bila tanya, imam tanya, bila tadi azan iqamah tak ada, tadi dah sempat mandi. Disitu dia cakap, kan, sempat mandi. Oh, kita tak. Jadi ulama kata sah, azan tu sah tapi makruh, dia kata, kan. Sebab taharah juga. Kemudian menghadap kiblat, menghadap kiblat juga antara adab juga. Kemudian letak tangan, ini khusus Bilal, itu azan, kan, angkat tangan, kan. Kemudian berdiri, kan, bagi yang mampu, kan. Kan. Jadi tuan-tuan, kalau bila imam tu, bila Bilal tu tuan-tuan nitai, dia berdiri, kan, duduk, tuan-tuan. Kan, tapi kita percayalah. Tapi kalau allowance tak masuk lagi, tuan-tuan, berdiri je, tuan-tuan. Bila dengan Allah tahu dia kata, kan, sebab allowance tak masuk lagi. Tapi suara kita tak ada, tuan-tuan, ya. Tapi sekali tuan-tuan lah, tengok juga, Bilal duduk je, pakai baju pagoda je, kan. Itu tandanya allowance tak masuk lagi, tuan-tuan. Itu tak masuk lagi, kan. Kemudian letak tangan di telinga, kan. Kemudian azan ini dia perlu dia tidak terlampau tergesa-gesa, kan. Tapi kalau iqamah dipanggil, kita kena cepat sikit. Dipanggil al-hadar. Itu dia punya baca adalah al-hadar, itu adalah kita cepat sikit. Tapi cepat pun kena dengan dia punya huruf, kalimahnya kena tepat, kan. Sebab Nabi kata, ya Bilal, idza azinta, kalau kamu azan,
Nabi kata fatarassil, cepat, lembut dia perlahan kan, fi adzalika. Wa idza aqamta, kalau kamu iqamah, Nabi kata fahdar, maka kena cepat, fahdar. Kemudian bila mengucapkan hayya 'alas salah, hayya 'alal falah itu perlu kena dalam bahasa Arab iltifat, maknanya memandang ke kanan, memandang ke kiri. Kan? Ada dua pandangan kan, memandang ke kanan kiri itu dalam keadaan bagaimana. Ada ulama kata, tuan-tuan, hayya 'alas salah kanan, hayya 'alas salah, dua-dua hayya 'alas salah itu belah kanan kan, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah duduk belah kiri. Dan ada juga pandangan hayya 'alas salah kanan, hayya 'alas salah kiri. Itu pandangan. Dan dibincangkan juga kenapa perlu, walaupun itu bukan satu perkara yang wajib, tapi disunatkan. Adab ialah disebut hayya 'alas salah itu perlu pandang ke kanan ke kiri kan. Jadi dibincangkan oleh para ulama kan, apakah tujuannya kan, tujuannya. Kalau sekarang ini kita ada mikrofon, sebab tujuannya ialah supaya suara ini boleh merata ke kiri dan ke kanan kan. Hatta kan, ada satu lagi adab ialah, kalau dulu tak ada mikrofon, berada di menara kan, bila menara tu kan boleh berpusing kan, bergerak ke kiri ke kanan dengan padan sekali, sebab suara itu akan merata. Sekarang ini kita dah ada mikrofon, jadi ada ulama kata tak perlu pun tak apa untuk kita hayya 'alas salah ke kanan, hayya 'alas salah ke kiri. Sebab elah dia ialah, elah ke kanan ke kiri itu ialah untuk meratakan suara. Kan, itu elah dia. Tetapi kalau ada setengah ulama kata, kalau nak melihat hukum sunat itu, memandang ke kiri kanan pun tidak ada masalah. Itu segi hukum hakam berkaitan tentang azan, tuan-tuan kan. InsyaAllah tuan-tuan, kita sambung pertemuan akan datang InsyaAllah pada bulan Januari tentang 2-3 hadis lagi berkaitan tentang fadilat untuk menjadi seorang Bilal ini. Apa fadilat yang Allah berikan kepada mereka, tuan-tuan kan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Aqulu qawli astaghfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Subhanallah, alhamdulillah, astaghfirullah.